đi lắm người hết business pandai lah aku mampu buat ni. Nanti dah taruh tak kami Jumat pagi. Tengok nanti macam mana. Kenapa? Iya. Tahan. Hati-hati kalau tak kami. Kami dah cuti ya? Sedap pun. Nanti macam mana? Nanti kalau tak, kalau aku, kalau kami semalam pun boleh lah. Tidak. Ingat Jumat kami orang Jumat itu. Tengoklah nanti macam mana kat tempat balik nanti. Sudah jogging.